Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini menegaskan bahawa beliau hanya takut pada Allah Subhanahu Wa Taala dan bukannya individu yang berumur 92 tahun tanpa menamakan individu tersebut. Sehubungan dengan itu, katanya beliau tidak gentar menghadapi musuh dan tidak akan sesekali berundur daripada perjuangannya meskipun menerima serangan bertubi-tubi dari dalam dan luar negara. Beliau berkata perjuangannya dipacu oleh semangat kebersamaan, perpaduan dan sokongan yang diterima daripada semua pihak, khususnya daripada Parlimen Pekan yang menjadi kubu politiknya sejak menyertai bidang itu. Najib berkata demikian semasa berucap menggulung perbahasan persidangan perwakilan UMNO bahagian Pekan di Dewan Konvensyen Sultan Haji Ahmad Shah di Pahang hari ini. Menurutnya, semangat perjuangan beliau tidak pernah luntur walaupun pernah berhadapan detik hitam pada pilihan raya umum ke-10 pada 1999 apabila hanya menang dengan majoriti 241 undi. Sehubungan dengan itu, Najib yang juga ketua UMNO bahagian Pekan meminta supaya 148 cawangan UMNO di Pekan berjuang bersamanya bagi memperolehi majoriti lebih 40,000 undi pada PRU akan datang, sekaligus menjadi jawapan paling utuh kepada mereka yang menyerangnya.